진짜 이거부터야. 비스밀라히 르라흐마니 르라힘. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم شأن الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، خذ بيدي قلت حيلتي أدركني. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركته آمين. قال المؤلف رحمه الله تعالى وحافظ على الرواتب المشروعات قبل الصلاة وبعدها، وواظب على صلاة الوتر والضحى وإحياء ما بين العشاءين. قال المؤلف رحمه الله تعالى وحافظ dan jaga olehmu على الرواتب di atas. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sunat-sunat rawatib al-mashru'ati yang dimashru'kan, yang disyariatkan. Qabla salati wa ba'dah, sebelum daripada sembahyang dan selepas daripada sembahyang fardu. Wa wazib, dan jadikalah ia suatu yang perkekalan ditunaikan. Ala salatil witri, iaitu sembahyang witir. Wadduha, sembahyang duha. Wa ihya'i ma bainal isya'ain, dan menghidupkan di antara dua sembahyang, iaitu maghrib dan isya'. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ini ialah satu panduan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan pedoman untuk setiap orang yang meletakkan dirinya sebagai murid, iaitu orang yang nakkan Allah. Bila nakkan Allah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka dia memperjalankan hatinya kepada Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sehingga insya-Allah pada masa yang Allah telah tentukan dan Allah tetapkan, pastilah seseorang boleh sampai kepada Allah. Salla sayyidina Muhammad. Baik, di antara jalannya untuk menyampaikan seseorang murid itu kepada Allah ialah
menjaga sembahyang sunat rawatib. Menjaga sembahyang sunat rawatib. Sunat rawatib ialah sembahyang yang mengiringi sembahyang fardu. Sama ada mengiringi itu di dahulu ataupun di kemudian. Sama ada sunat rawatib itu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kita buat dahulu dia panggil qabliyah, ataupun dibuat belakang dia panggil ba'diyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi maknanya cukup Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kita sembahyang dua rakaat sebelum, dua rakaat kemudian. Sebelum subuh dua rakaat, sebelum zuhur dua rakaat, selepas zuhur dua rakaat, sebelum asar dua rakaat, sebelum maghrib dua rakaat, selepas maghrib dua rakaat, sebelum isyak dua rakaat, selepas isyak dua rakaat. Maknanya tu dia panggil sunat qabliyah dan ba'diyah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sudah pasti orang yang jaga sembahyang sunat rawatib ni, dia akan menjaga sembahyang, dia akan menjaga sembahyang fardu. Tetapi sesiapa yang meringan-ringankan sembahyang sunat rawatib ni, maka orang tu akan jadi dia tidak menjaga pula sembahyang fardu. Orang yang jaga sembahyang sunat pasti terjaga ataupun dia jaga sembahyang fardu. Tapi orang yang buat lebih kurang sembahyang sunat, maka jadilah dia orang yang dimusibahkan, jadi orang yang tidak memberatkan sembahyang fardu. Iaitulah kata ulama, man istakhaffa bil nawafil istakhaffa bil faraid. Orang yang istakhaffa, meringan-ringankan sembahyang sunat, maka jadilah dia orang yang meringan-ringankan pula sembahyang fardu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi jaga sembahyang sunat. Qala wa wazib. Wazib menjadikan dia satu wazifah, iaitu suatu tugas yang kita lakukan, dan kita melakukan dalam bentuk istiqamah. Itu makna wazib. Ala salatil witri wal duha, di atas sembahyang witir dan sembahyang duha. Allahumma salli ala sayyidina, di atas sembahyang witir dan sembahyang duha. Sekurang-kurang witir ialah satu rakaat. Sempurna, kesempurnaan witir itu ialah tiga rakaat. Sementara sebanyak-banyak witir itu ialah sebelah rakaat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Witir boleh dibuat sebelum tidur, selepas isyak, dan boleh dibuat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, selepas bangun daripada tidur. Cumanya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, jangan buat sebelum dan buat selepas. Sebab tidak ada witir dalam, tidak ada dua witir dalam satu malam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Kalau orang buat, seseorang tu buat witir sebelum tidur, witir sebelum tidur lah. Kalau dia buat witir selepas bangkit tidur, maka lepas bangkit tidur tu lah witir dia. Cumanya witir ni letakkan di belakang sekali. Kalau kita nak mayang witir, mayang dulu hal lain dulu. Sunat isyak, sunat hajat, sunat taubat, belakang baru buat witir. Sebab dia penutup bagi
sembahyang sunat. Kalau kita bangkit daripada tidur, buat alih dulu tahajud, hajat, taubat dan sebagainya, barulah kita buat witir. Witir ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad boleh dibuat dengan tiga cara. Iaitu yang pertama, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kita buat seperti mana kita biasa kita buat. Tiga rakaat, dua salam. Seperti mana yang biasa kita buat dalam bulan Ramadan. Yang kedua caranya seperti kita buat seperti mana kita sembahyang maghrib. Dalam tiga rakaat itu ada dua tahiyat. Ataupun yang ketiga, yang ketiga itu kita buat dengan tiga rakaat. Tiga rakaat satu salam. Maknanya di akhir sahaja ada tahiyat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tengoklah kemudahan mana di antara tiga cara tu kita nak melakukan. Qala wa wazib ala salatil witri. Siapa yang sembahyang witir selepas daripada Isyak, sebelum daripada tidur, tu dia panggil witir Sayyidina Abu Bakar. Kalau kita buat witir bangkit daripada tidur, tu ialah witir Sayyidina Umar. Dalam bahasa lain disebut, siapa buat witir sebelum tidur selepas Isyak, tu dia panggil witir orang tua. Siapa buat witir selepas daripada sembahyang Isyak, selepas pada sembahyang Isyak mana bangkit tidur, tu dia panggil witir orang muda. Sayyidina Abu Bakar orang tua, Sayyidina Umar orang muda sikit daripada Sayyidina Abu Bakar. Kata Sayyidina Abu Bakar, orang tua tak larat, dia buat awal. Orang muda dia kuat, dia bangkit belakang. Jadi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Witir, witir ni satu kekuatan. Dan tidak ada sembahyang sunat yang paling hampir dengan fardu lebih daripada witir. Itu daripada kedudukan dia. Maka setiap orang namanya murid, dia tak boleh meninggalkan witir. Witir ni macam mana pun kena buat. Sekalipun hanya satu rakaat. Kena buat. Salah Sayyidina Muhammad. Walaupun ada pendapat di sana, kalau kita buat witir ni satu rakaat hukumnya makruh. Makruh ni kalau setiap malam, setiap malam satu. Maknanya satu rakaat tu jangan jadikan dia kebiasaan. Baik, walau macam mana pun jangan tinggal witir sama sekali walaupun satu rakaat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik, witir ni dia ialah satu kekuatan, satu power kepada kelakian seseorang laki-laki dan juga pejuang kekuatan seseorang pejuang. Itu witir, dia bina kekuatan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala wa wazib ala salatil witri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Dia ni, ni pesan kepada kita-kita semua yang disebut dengan ahlul ilmi, ustaz-ustaz, agamawan. Orang dulu-dulu lepas seimbang ilmu dan amalan. Orang hari ni dia tampilkan ilmu tapi amalan kurang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Betul, orang ada ilmu darjatnya diangkat, tetapi dia tak dekat. Faham tak? Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah akan mengangkat orang yang beriman di kalangan kamu dan orang yang
memiliki ilmu di kalangan ilmu, di kalangan kamu itu beberapa darjat, dia akan diangkat tapi tak dekat kalau dia tidak kembang di antara ilmunya dan amalnya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Diangkat pada pada pandangan orang, pada sisi orang dia tinggi. Tapi pada sisi Allah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, pada sisi Allah kurang harga dia, kurang nilai dia. Maknanya orang ada ilmu ni dia kena kejar amal. Orang ada ilmu dia kena mengejar amalan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itulah yang kita tengok untuk guru dulu-dulu, ulama dulu-dulu. Di kalangan mereka, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, di kalangan mereka boleh kita kata macam ni lah, mereka tu ubad, makna mereka tu ahli ibadat. Kalau kita kata kita ada ilmu tapi kita tu kurang ibadat, jadi tak mungkinlah dia panggil ahli ibadat. Ahli ini makna dia ahli ibadat. Ibadat ni dalam semua bidang, semua dia, dia ada. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi tu ambil sedikit perhatian. Jangan jadi seorang ilmuan tapi ibadat tak ada. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala wadduha. Yang kedua, sembahyang duha. Sembahyang duha ni sama ada kita buat 2 rakaat ataupun 4 rakaat ataupun 6 rakaat ataupun 8 rakaat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Boleh kita buat 2 Boleh kita buat sekaligus 8 rakaat. Bagi siapa-siapa yang ada masalah, khususnya di zaman COVID ni, cara dia nak lepaskan masalah ialah dengan cara sembahyang sunat duha 8 rakaat. 8 rakaat menyelesaikan masalah. Bagi siapa yang nak memurahkan rezeki, sembahyang duha nak murahkan rezeki, sembahyang duha 4 rakaat. Sama ada dia ada buat terus 4 ataupun dia buat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ataupun dia buat 2 bagi salam dan 2 Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik, jadi tu bagi orang yang nak murahkan rezeki. Baik. Mula-mula ni kita nak murah rezeki lah. Tapi bila mana kita sudah jadi murad, ni kita baru murid. Kita nak murah rezeki lah. Bila kita sudah menjadi murad, rezeki tak ada lah. Tak nampak dah rezeki, tak main dah rezeki. Yang kita nak hanyalah Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Waktu tu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang tanya, "Hama yang tua ha nak murah rezeki ya?" Tak kot. Ha, jadi maknanya soalan sayyidina Muhammad, orang tanya macam tu, "Ha nak murah rezeki ke hama yang tua?" Rasanya tak. Ha tu hendak apa? Dalam hati kata aku nak. Bila Allah nak kat kita, jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila Allah nak kat kita, kita lah murad. Murid orang yang nak pada Allah, murad orang yang Allah nak kat dia. Maknanya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, waktu tu mayang duha tak nampak dah murah rezeki. Dia mayang duha ketika tu, dalam bahasa dia, dia tak boleh hidup dah tanpa dia salatu duha. Duha ni dia kena buat juga untuk menyempurnakan jiwa dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Selera dia untuk rezeki tak ada lah. Lepas tu tak main lah. Jadi ketika itu kemahuan dia hanyalah Allah. Tak bawa duha tak boleh. Tak sempurna hidup kalau tak main yang duha. Ketika itu berarti ibadat dia, Allah nak dia buat ibadat. Maknanya
Kalau ada kemurahan rezeki, hak tu bonus. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Rezeki dia yang paling dendak sekali ialah mendapat rezeki memandang Allah dan merasakan kehadiran Allah di dalam hati. Sebab Tuhan ni bila dendak, dia akan letak kita, letak kita di sini, letak kita di sini, letak kita di sini. Dia letak di tahajud, dia letak di witir, dia letak di sedekah, dia letak di semua ibadat ni, semua kita ada. Maknanya dia jadikan kita pengkhidmat pada dia pada semua ibadat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, yang dia syariatkan. Qala wa ahya'i ma baina al-isha'ain. Seterusnya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad menghidupkan di antara dua isyak. Dua isyak ni istilah kepada sembahyang maghrib dan sembahyang isyak, dipanggil isha'ain. Macamlah istilah yang diberi kepada Al-Aswadain. Al-Aswadain, bila kita buka puasa, bukalah dengan Al-Aswadain, dua benda hitam. Jadi dua benda hitam itu ialah ayak dan juga kurma. Ayak masak, ayak putih tu, dan juga buah kurma. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka begitulah dinamakan maghrib dan isyak. Jadi disebut dengan Al-Insya'in, Al-Insya'in. Macam juga istilah orang, istilah pada muhadisin menggunakan Rawahu Syaikhan. Jadi Syaikhan tu Imam Bukhari dan Imam Muslim. Satu istilah. Qala wa ahya'i ma bainal insya'in. Seterusnya menghidupkan di antara dua isyak. Menghidupkan dengan apa? Menghidupkan dengan sembahyang sunat awabin. Sama ada kita buat 6 rakaat ataupun paling kurang kita buat 2 rakaat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kalau boleh, jadikan sembahyang sunat awabin ialah sembahyang sunat yang kita buat secara istiqamah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad di antara dua isyak ni. Dan syarat dia untuk dapat kelebihan fadilat dia, siapa-siapa yang sembahyang sunat awabin 2 rakaat selepas maghrib, Allah bagi kat dia, Allah bina kat dia sebuah mahligai dalam syurga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bayangkanlah, dari dulu-dulu sampai hari ini duk buat, ataupun dari hari ini sampai puluhan tahun yang akan datang kita buat, berapa buah mahligai Allah bina dalam syurga itu, di antara nak insyaAllah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Syarat dia, jangan bercakap yang tidak bermanfaat di antara dua, di antara maghrib dan juga nak mayang awabi itu, jangan cakap. Dia dengar, jangan cakap. Maknanya kalau benda tu terpaksa cakap, dia cakaplah. Maksudnya di antara dua, di antara tu, di antara maghrib dan mayang sunat wabi, usahakan jangan cakap kalau tak perlu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka dapatlah kelebihan Allah bina mahtiga dalam syurga itu. Qala Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik, kalau kita menghidupkan di antara maghrib dan isyak tu dengan malih ilmu, tu lagi-lagilah. Tu lagi-lagilah besar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau tak ada keperluan ataupun tak ada malih ilmu, duduk dalam masjid, duduk dalam surau, i'tikaf,
jangan balik. Dia ialah ahya ma bainal isya'ain, menghidupkan di antara dua isyak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itu amalan istiqomah orang tua saya dulu. Lepas maghrib, walaupun tak ada pengajian, orang semua balik. Dia tak balik. Tak pernah balik. Kalau dia balik, dia nak qadha hajat. Tapi kalau tak ada apa kepentingan, duduk dalam. Lama jugalah. Daripada lepas maghrib sampai isyak, lama jugalah. Iman hak lemah-lemah balik. Sebab kelebihan besar, kalau kita murid, dia kita menghidupkan di antara maghrib dan isyak itu dengan amal soleh. Qala wa kun shadidal hirsi ala imarati ma ba'la salati subhi ila tulu'i. Dan jadikan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kita ialah orang yang bersangatan menjaga, memakmurkan di antara sembahyang subuh dan naik matahari. Esok insya-Allah saya nak bagi doa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad yang kita boleh baca di antara sembahyang sunat, di antara tabik fajar dan sembahyang subuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sembahyang subuh ni sangat penting. Sebab dia ialah penentuan kita sehari tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita bangun tak sebelum subuh? Bangun. Kita bersembahyang tak sunat subuh? Buat. Kita sembahyang tak subuh berjamaah? Ya. Kita baca tak kunut? Ya. Lepas tu kita isi apa di antara lepas subuh dengan naik matahari? Semua tu ialah penentuan hidup sehari tu. Seperti mana orang yang menghidupkan malam Jumaat dan menjaga hari Jumaat, dia penentuan dia hidup sepanjang minggu tu. Kalau dia jaga malam Jumaat, hari Jumaat, jadi insya-Allah Allah pelihara Jumaat, dan Jumaat akan datang terpelihara daripada maksiat dan kejahatan. Begitulah orang yang sembahyang yang jaga perkara berkaitan dengan subuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka sepanjang hari itu Allah pelihara daripada kemungkaran, kejahatan dan maksiat dan dosa. Itu besar sembahyang subuh. Bahkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, orang yang jadi kebiasaan sembahyang perkara berkaitan dengan sunat subuh, tahajud sebelum subuh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia akan terasa di antara hari yang dia jaga berkaitan dengan subuh ni dengan hari yang dia tak jaga sangat berbeza. Maknanya pada hari dia tak jaga ni, dia akan rasa rimah dalam jiwa. Rimah macam orang tak mandi, tak seronok. Itu penting. Sebab dia duk tang Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, doa Rasulullah pada orang yang bagi awal jaga sembahyang subuh, Nabi kita berdoa, Allahumma barik li ummati fi bukurihim. Ya Allah Tuhanku, berkatkanlah umatku pada awal pagi mereka. Karena siapa-siapa yang bangun awal jaga perimarahan selepas sembahyang subuh, jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia mendapat doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Pada pagi ini pengajian kita diterja oleh Masyiqah Muhammad Kuala Kedah, family Nur Aini dan Nur Siyah, yang khususnya Syarifah Rahmah dan keluarga Kuantan Pahang, Fauzilah sekeluarga Kulim, Ibrahim dan keluarga Syahalam, hamba Allah sekeluarga Pasir Mas, hamba Allah yang telah kembali ke Rahmatullah Banting Selangor, Mazni Abdullah dan keluarga Singapura, Puan Zainab Daud dan keluarga Selangor,
Rabiatul Harabiyah, Pulau Pinang, hamba Allah Puncak Alam, Isa Abdullah dan Saidun dan Saidah Husin, Batu Pahat, Nur Nadia dan keluarga Pasir Gudang Johor. Doakan kesihatan Nur Aisyah binti Ali Muhammad sekeluarga daripada Sungai Petani. Khususnya Masturah Abdul Latif Johor Baru, hamba Allah sekeluarga Bertam, Kak Roja sekeluarga Jalan Tok Kumbak, hamba Allah dan seluruh keluarga Perak, Suzi Kajang, hamba Allah dan keluarga Pok Lang, Intan Gombak KL, Fauziah daripada Jitra, Marina Makno Taman Permata KL, Nur Halinda Husin, Hairul Nizam, Hairul Najwa, Khairul Ammar, Khairul Adib Taman Datuk Senu KL, Arwah Noriah Bujang dan Auzir Muhammad Pinggir Titidik IKN, Syasidah Husin sekeluarga Taiping, Almarhum Abdul Rahman dan Almarhumah Kamisah Hashim, Rahmah Zaliza dan keluarga Taman atas Tasik Gelubok Pulau Pinang, Nur Wahidah sekeluarga Kampung Cegah Pendang, Amran Nizah Haziq dan keluarga daripada Kampung Pusu 40 Lubuk Jong Pasir Mas Kelantan, Muhammad Rozi Husin dan keluarga Pucung, hamba Allah sekeluarga Singapura Woodlands, Haji Wanzul sekeluarga dan arwah Bangi, Saiful Azrin dan Liza Yusuf Seri Manjung, Ni Hafizi Umi Kalsum Pucung, Umi Kal Umu Kalsum Abdul Rahman dan keluarga Al-Ustaz, Zam Awari dan keluarga Kuantan Pahang, arwah Selamat dan Sawiyah Kampung Sungai Tekal Hulu Langat, Muhammad Faris Haikal dan Muhammad Fazali isteri Jawi Pulau Pinang, Mazni sekeluarga daripada Melaka, hamba Allah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, niatkan untuk suami Khushari bin Abdul Jalil Cangkat Jering Taiping Perak, Fatimah sekeluarga Ceras, arwah Abdul Alim Sidik, Ruzita Masri Taman Kempas Utama JB, Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Satria Budiman Kanjang Selangor, hamba Allah Kota Baru, Hajah Wan Nazariah sekeluarga Bukit Jalil, Sharifah Jitra, Muhammad Danish Darwishi sekeluarga Selangor, Muhammad Asri Yusuf sekeluarga Selangor, Fauzilah sekeluarga Kulim, Yusri Harun Kulai Johor, Narita Abdul Latif, Muhammad Yahya Ismail, Muhammad Zarif Tasik Gelugok Pulau Pinang, Nazura Abdul Latif sekeluarga Bandar Tasik Mutiara Pulau Pinang, Masura sekeluarga Al-Ustaz, Muhammad Najib Mak Suati sekeluarga Saujana Utama Sungai Buloh, Hajah Syaridah sekeluarga Ampang Selangor, Muhammad Aiman Gelempak Shah Alam, Hafiz Zakri dan Zulaikha Kelantan, Nailah binti Rejab sekeluarga BBST Sepang, Ahmad SPPK Segambut, Siti Fatimah Hawa bin Muhammad Sabri positif COVID, minta Allah sembuhkan, amin. Khususnya Latifah Ahmad dan arwah bapa Saidin bin Ismail Matang Tok Bidan Batawas Pulau Pinang, arwah Anwar bin Muhammad dan ahli keluarga, khususnya Haji Wan Syakizal dan Hajah Harniza dan sekut dan keluarga Kajang, arwah ayahanda Abdul Rani bin Omar dan keluarga, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, arwah Zulkifli Abdul Qadir sekeluarga Keluang Johor, hamba Allah Teluk Intan, hamba Allah Teluk Intan, Nur Ain Haniza sekeluarga Subang Bistari dan Cik Om Nawawi dan arwah Syaiful Rizal Ramli sekeluarga. Moga-moga Allah SWT kabul semua hajat mereka. Allah angkat kedudukan mereka, Allah buka hati mereka,
Allah mudahkan urusan dunia mereka dan akhirat mereka. Allah jadikan mereka sentiasa redha dengan apa yang Allah tentukan dalam hidup. Allah bagi kesembuhan, Allah bagi kelegaan, Allah bagi ketenangan. Allah jadikan anak-anak mereka anak-anak yang soleh dan juga solehah. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita semua dihimpun dalam syurga mendapat keridhaan-Nya. Mudah-mudahan kita semua selalu diangkat daripada keburukan dan kejahatan dan maksiat. Mudah-mudahan segala orang yang berniat jahat dan menzalimi kita, Allah Ta'ala musnah hancurkan dia. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala balikkan kejahatan mereka kepada dia, InsyaAllah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala hapuskan kemungkaran, kejahatan orang yang menghalang orang yang nak melakukan kebaikan dan ketaatan. Mudah-mudahan Allah Ta'ala sentiasa menangkan orang-orang yang membawa kebaikan di tengah-tengah masyarakat. Amin ya Rabbal Alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam tawfina wa tarhamna lanakun khasirin. Rabbana atina fi dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabana wa sallallahu wa sallam. Alhamdulillah Rabbil Alamin. سبحانك اللهم وبحمدك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر والتواصل بالحق والتواصل بالصبر والله